Okay. Test mic. Okay, hari ni kita nak practice typing. Okay, ni dah buat speed ni. Laman web ni dekat kbr.com. So dekat sini kita nak type lah. Pak Im menggunakan layout yang ni, QWERTY. Okay, kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Effect Riti sini. Okay, kita dapat 48.8. Not bad. Sebab kita ada beberapa error. Kita cuba sekali lagi. Okay. Pak Ain cuba kurangkan mistake. Dan kita type ni kita tak tengok keyboard tau. So agak-agak aja. Yes, test. So nak cakap laju tak laju sangat, biasa-biasa je. Okay, 51.2. Okay lah, average. So kita buat satu lagi, layout. Ni agak slow rasanya sebab banyak mistake dan juga banyak mistake dan juga apa orang cakap typing tu slow. Okay, cuba sekali lagi. Dia bagus untuk kita train kita punya typing supaya accurate dan juga cepat. Okay, 50.2. Okay gitu. So Pak Ain dah practice ni dalam beberapa bulan, sebulan lebih lah. Okay, kalau tengok dekat profile sebab dia ada install ni. Okay, sample Pak Ain dah practice hampir 6 jam total time. So speed yang paling laju Pak Ain pernah buat 59. So kalau kita type kat sini apa ni, WPM chat. Okay, dekat sini tengok dekat image lah, senang kan. Okay, dekat image ni kita boleh tengok yang ni lah, senang. Okay, yang ni kita boleh tengok 100 per second ni, 10 per second, 10 per minit. Apa ni, dia speed kurang sikit. So Pak Ain dekat dalam yang ni lah, average typist. So kalau yang pro typers dia akan sampai ke 100 lebih. Dia punya speed memang laju lah. So mistake tu kurang, speed dia laju. Pak Ain dalam sini je, paling tinggi pun sini, tak sampai sini lagi. So Pak Ain tak boleh dipanggil professional typist. Okay, layout yang Pak Ain gunakan QWERTY. Sebab layout ni dia ada 3 layout tau. Banyak sebenarnya. Okay, tapi yang Pak Ain tahu QWERTY. Satu lagi QWERTY, T dengan Y. Contoh kejap. Dekat layout ni. Okay, ni QWERTY kan, QWERTY.
Kurzi ni dia QWERTZ. Dia tukar Y dengan Z ni. Itu satu. Lepas tu satu lagi yang Pak Ain tahu, colmak. Ya, kejap. Keyboard layout. Keyboard layout. Okey. Okey, ada ke tak? Ada ke tak? Okey, ni kurti. Keyboard type kot. Type. Okey, ini cara betul lah untuk letak jari korang. Okey. Ini penggunaan jari. Okey. And then ni banyak kurti. Okey. Kejap kita tengok colmak. Okey, colmak dia macam ni. Nampak tak? Korang nampak tak? Okey, dia ARST. Dekat tangan belah kiri korang ni, dia akan jadi. Okey, ini ASDF kan. Kalau colmak, dia punya layout ARST. Belah kanan dia pula dia akan start dengan ni hash and EI. Ni untuk layout colmak, untuk pengetahuan korang lah. Okey, satu lagi yang paling popular, Dvorak. Okey, Dvorak. Okey, layout Dvorak ni macam ni. Okey, Dvorak layout dia macam ni. Okey, itu saja untuk kali ni. Harap korang boleh faham. Ini kita nak buat short video je. Okey, sampai jumpa lagi. Bye.